terakhir pendaftaran pangkalan Datuk Utama Padu pada Ahad. Ketua Perangkawan Datuk Seri Muhammad Uzir Mahidin akan menyertai program di Dewan Flat Seri Aman Petaling Jaya, Selangor. Majlis Tindakan Sara Hidup Negara NAKOL bersama pengerusi Task Force Kluster Makanan, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal akan melakukan pemeriksaan beras di pasar raya sekitar Lembah Kelang pada Ahad. Program Jauhlah Ramadan Kementerian Pendidikan 2024 peringkat Negeri Pulau Pinang di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Aceh Nibung Tebal akan dihadiri Menteri Pendidikan Fadhilah Siddiq. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.